Selamat malam, salam reformasi. Kita berada di Invoke Space dalam satu program episod kedua yang dikenali sebagai Uji YB. Kita ada penonton-penonton dari di Facebook dan YouTube. Program ini adalah program test power terhadap YB-YB, bukan saja dalam soalan politik tetapi dalam semua aspek. Jadi boleh tujukan apa-apa soalan kepada saya dan saya akan cuba jawab sebaik yang mungkin. Soalan-soalan yang dikemukakan boleh dilakukan melalui Facebook dan seperti yang saya katakan tadi, semua soalan salam Cili Padi. Okey, bravo Cili, thank you. So, bolehlah. Huh? Political jokes, can share a few. Okey, ini itu kena fikir dulu. Kalau ada yang terkeluar nanti, saya akan cuba jawab satu dua. Selalunya political joke ni berlaku di parlimen lah. Bila saya berhadapan dengan YB daripada Bagan Serai, di situlah banyak political jokes. Sebab saya nampak banyak jawapan yang berhormat Bagan Serai itu lebih kepada isu-isu yang melucukan di dalam parlimen. So PKR must work harder. Yes, Mr. Tiogan, kita faham, kita arif bahawa menjelang situasi ini kita kena banyak berhadapan dengan risiko dan PKR bersedia, Pakatan Harapan bersedia. Soalan seterusnya, Jijan Tor, tak tengok bola malam ni, Malaysia lawan Singapore. Ya, yeah, I kena selesaikan program ni, cari restoran yang paling dekat dan saya kena pastikan menonton game malam ni. Harap-harap Malaysia menang. What is the problem with PKR Adun on P issue? Alvin Wong. Saya ikut perkembangan daripada Yang Berhormat penanti. Beliau telah memberi jawapan pandangan beliau. Beliau telah mengatakan beliau tidak terlibat. So saya rasa kita ambil pandangan beliau seperti yang telah dimaklumkan oleh beliau. Klang taksi, kapar okey ke YB? Kapar okey, no problem. Oh, YB Rafizi pun ada. Lama mana YB shift tiap-tiap pagi nak terima macam tu. Soalan yang paling bagus. I shift almost every day, YB. Nak kekalkan macam ni. This is a new look. Cari restoran ada barbecue sedap juga. Okay, no problem Erna. Akan cuba tapi pastikan sokong Malaysia, pastikan Malaysia menang. What is your development plan for Kapa? Alright Jason, quite a number of things. Yang pertama sekali kita kena pastikan dahulu di Kapa tidak ada isu jenayah. Sejak 2013 saya mengambil alih, boleh semak dengan IPD terdekat, kita telah berjaya mengurangkan kes-kes jenayah. Itu merupakan salah satu isu yang pertama. Banyak lagi. Do you think PH can retain Kapa, Alvin? Yes, of course. We are doing our level best. And we will retain not only Kapa, Selangor. And we are serious in taking over the federal government. And we have our plans to show a better leadership if we were or we are given the chance to rule the country. Berapa anak YB? Saya punya seorang anak. Seorang anak perempuan. By big margin, sebelum ini kita telah menang dengan 23,000. And saya rasa untuk mengekalkan margin itu tidak ada masalah. Majoriti YB menang, PRU 13 berapa? 23,000 syukur. And apa hobi saya, Erna? Membaca, bersukan. I love football actually. Yeah, majority YB menang. Saya kata tadi 23,000. Are you running for another term? Definitely, definitely. Selagi Parti Keadilan Rakyat mengendaki
perkhidmatan saya di KAPAR, saya tetap akan mengambil bahagian dalam PRU14 dan bertanding untuk mendapatkan satu kerusi untuk keadilan dan juga Pakatan Harapan. Apa inspirasi untuk misai you? Emily, ini style baru. Saya selalu datang dengan style-style baru. Pasal tu setiap gambar saya ada gaya baru. So ini adalah gaya terbaru. Nice looking YB. Thanks Nora. BM baik. Saya senang usahakan. Yang terbaik. YB kajul dengan Aisyah Rai, mana yang lawa? Wow. Ini soalan yang bagus ni. Dari sudut perwatakan, I feel Aisyah Rai is better. Dari sudut lakonan, I feel Kajol is better. So masing-masing ada perwatakan masing-masing. Macam mana YB terlibat dengan politik? What inspired you to do that? Okay. Penglibatan saya bermula daripada 2017, di mana saya mengharapkan negara kita perlu perubahan. Daripada duduk sembang di kedai kopi, saya berpendapat bahawa saya perlu melibatkan diri secara langsung. Dari situ mula langkah satu demi langkah dan sehingga sekarang sebagai seorang ahli parlimen di KAPAR. Apa pendapat YB tentang No Omah, Tapang? No Omah. Nak cakap macam mana ya, daripada seorang okeylah, I mean dari sudut seorang menteri sekarang, saya rasa beliau cuba nak sampaikan pandangan-pandangan beliau untuk menjatuhkan Selangor, khususnya keadilan di Selangor. Tapi saya rasa percubaan itu hanya percubaan sebab kita sedang merangkumi agenda-agenda untuk mengarungi perjuangan kita di Selangor. Idola politik YB, definitely Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okay, what else? Kalau harapan menang PRBU, YB nak jadi menteri apa? Okay, menteri apa? Menteri Belia dan Sukan. Alright. YB KAPAR ada slogan babak kerbau zip Malaysia boleh, bermaksud rakyat Malaysia kena boleh membayar hutang, menyeleweng atau berasuah. Babak kerbau zip Malaysia boleh, bermaksud, ini soalan kepada saya, adakah slogan babak kerbau zip Malaysia, rakyat Malaysia kena boleh membayar hutang, menyeleweng atau berasuah? Saya rasa apa-apa yang dididik, rakyat perlu dididik supaya jangan berhutang, jangan menyeleweng dan jangan berasuah. Itu penting. Siapa lebih lucu, Jamal Ikan Bakar atau Rani Kuluk? Lebih lucu ni Jamal Ikan Bakar lah. Dia dengan aksi-aksi dia, suruh dia masuk TV dan bertanding dalam acara komedi lah, senang. Tanpa PAS, boleh ke pakatan menang PRU14? Ya. Kita percaya pada diri kita, kita percaya pada parti-parti kita. Kita ada gabungan empat parti sekarang, iaitu Bersatu, DAP, Amanah dan juga Keadilan. Jadi saya rasa kita tidak ada masalah untuk mengarungi apa-apa situasi dalam pilihan raya yang akan datang. Betul ke Najib curi duit 1MDB YB? Itu curi itu kena tanya Najib lah. Tapi saya percaya bahawa ada penyelewengan telah berlaku, duit rakyat telah disalahgunakan, dan isu 1MDB memang merupakan satu isu yang perlu dijawab oleh Najib. Macam mana hubungan YB dengan Azmin Ali? Syukur. Soalan ni memang bagus. Saya dengan yang berhormat Azmin Ali macam abang adik, tak ada masalah. YB Renu intern invoke cute tak? Renu intern invoke memang cute, tak ada masalah. Why YB join PKR not other party? Erna Ardiana Perez. Saya join PKR sebab keadilan ini mempunyai satu ciri yang amat unggul, menggambarkan ciri-ciri multiracial. Dan perjuangan keadilan bermula daripada reformasi. Jadi saya memahami dan saya memang minat dengan agenda yang dibawakan oleh keadilan. Do you happy with your performance as MP of KAPAR till now? Mr. Durai, okay, thank you for the question. I wish I can do more and I'm doing more.
there is nothing to measure happiness. It is always you need to measure your passion to do more. Indraf masih relevan untuk membantu kemenangan PH pada G14. Setiap individu, setiap parti termasuk Indraf, kalau PAS pun berniat untuk bersama dengan kita, saya rasa semua parti memainkan peranan yang penting untuk menjatuhkan UMNO Barisan Nasional. So saya rasa untuk mengasingkan satu pihak dengan pihak yang lain tidak patut, dan saya rasa Indraf maupun sesiapa yang memahami agenda perjuangan ini, memahami agenda perubahan ini, saya rasa perlu bersatu untuk menjatuhkan UMNO Barisan Nasional. MB Azmin Ali nampak tak yakin tanpa PAS dalam pakatan. Apa komen YB? Yang berhormat Azmin Ali mungkin mempunyai pandangan sendiri, maka saya pun mempunyai pandangan sendiri. Beliau mungkin beranggapan bahawa tanpa PAS mungkin ada kesukaran, tetapi saya rasa dengan adanya Invoke, dengan peranan yang dimainkan oleh Yang Berhormat Rafizi Ramli dan banyak lagi ahli-ahli parlimen ADUN yang terlibat, saya rasa kita tidak ada masalah untuk mengarungi perjuangan ini tanpa PAS. Kalau ada PAS, lagi bagus. Tanpa PAS, saya rasa perjuangan tetap perjuangan. Kita kena teruskan perjuangan. Soalan sensitif. Tapi macam mana nak tangani budaya gangsterism di Malaysia? Budaya gangsterism ini bukan satu masalah yang tidak boleh diarungi. Boleh diarungi, tetapi mesti memerlukan political will. Masalah dengan isu di Malaysia sekarang adalah kerajaan yang memerintah UMNO Barisan Nasional tidak mempunyai political will untuk mengatasi masalah gangsterisme. MIC masih relevan? Joe Frederick, I think MIC tidak relevan untuk saya. Kita tidak perlukan parti yang mengamalkan perkauman. Kita perlu bergerak menuju wawasan yang baru, dimensi yang baru, maka saya rasa MIC tidak relevan. YB, kenapa janggut style Hulk Hogan? Oh, that's a good question. Saya ni sebenarnya peminat Hulk Hogan, tak ikat Hulk Mania saja ke atas kepala. But anyway, ini bukan style Hulk Hogan, but if you feel it is style Hulk Hogan, Mugzani Halia, it's fine. Kalau ikut perkembangan saya, setiap masa saya ada gaya baru, then this is my latest style. Do you think Pakatan Harapan is a strong coalition? Will the coalition remain united if PH win in G14, or will it rift apart like what happened to Pakatan Rakyat? Any kombinasi parti-parti seperti di Pakatan Harapan ni berbeza. Kalau di Barisan Nasional, walaupun ada gabungan beberapa parti, semua ditentukan oleh UMNO, yang lain ikut saja. Tetapi di Pakatan Harapan, kita memberi penghormatan, kita beri penghargaan, kita beri ruang kepada semua parti yang terlibat dalam pakatan ini. Maka memang bukan senang untuk meneruskan pakatan ini, tetapi saya rasa kita kena balik kepada mandat rakyat. Kalau rakyat memilih Pakatan Harapan dengan gabungan empat parti ini, mandat itu adalah satu kepercayaan, dan kepercayaan itu perlu diteruskan. Saya rasa Pakatan Harapan akan meneruskan kepercayaan rakyat dan mandat rakyat. Singgam tiga ke? Kawan, thank you. This is my style. Misai Power, thank you. What will you be doing if you are not a politician? I'm a lawyer, so I'll be doing my legal practice. Tapi masa I muda-muda dulu, I nak jadi pemain bola sepak yang profesional. Dan I juga seorang guru hampir 20 tahun mengajar di pusat tuition dan juga di college-college swasta. Jadi untuk saya tak ada masalah lah, ada banyak ruang untuk hidup. Saya akan teruskan kehidupan saya. Can PH win the next election? What do you personally think? My honest answer, Baljit, we have a very good chance compared to 2008 and 2013. Of course, we will miss Dato' Sri Anwar Ibrahim, but then I think we are more matured.
And we have all the what do you call understanding at this moment. I think we are ready to be a team which can go against UMNO Barisan Nasional. Penghuni di kawasan, okay, who is your role model in Malaysia and overseas? Role model in Malaysia, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Itu memang selalu lah. Overseas ada beberapa orang, bermula daripada Chief Minister of Tamil Nadu, Dr. MGR, and of course dari Samuel Eto'o pemain bola sepak, Lionel Messi, and of course Usain Bolt. These are few people who I look as my role model. Bukankah Dr. Kajian YB Rafizi menunjukkan tanpa PAS sama sukar bagi pakatan menang PRU14? Adakah YB menolak kajian YB Rafizi? Itu adalah kajian yang dilakukan Saudara Ismail oleh Invoke, dan apa yang disampaikan oleh Yang Berhormat Rafizi adalah berpandukan kepada kajian yang telah diadakan dilakukan. Tetapi itu tidak bermaksud tanpa PAS segalanya menjadi muktamad. Tidak. Kita jangan lupa bahawa posisi terakhir terletak pada rakyat biasa, rakyat yang menentukan baik dan buruk, rakyat yang akan memberikan kepercayaan kepada kita, dan saya yakin bahawa rakyat akan memilih satu kepimpinan yang boleh menerajui Putrajaya pada PRU14. YB sokong Liverpool ke Manchester United? Saya ni Gunners. Arsenal. Yeah. Arsenal all the way. First game kita kalahkan Leicester 4-3. Jangan lupa. Okay, how about Sabah and Sarawak? Kita memang perlukan bantuan daripada rakan-rakan kita Sabah dan Sarawak. Kita harap Sabah dan Sarawak kali ini memainkan peranan yang penting, bukan menjadi fixed deposit UMNO Barisan Nasional, tetapi mereka memilih untuk memastikan bersama dengan Semenanjung, Sabah dan Sarawak boleh menerajui satu kepimpinan yang menjaga kebajikan rakyat di Putrajaya nanti. Muzani Alia, lagi sekali, YB macam mana nak majukan kaum India? Saya rasa kaum India kaum paling terpinggir. Saya amat setuju. Ini bukan masalah setahun dua tahun. Kita nampak kaum India telah dijadikan terpingkir. Bukan terpingkir dengan sendiri, tetapi dipelan dan dipinggirkan untuk hampir 30 tahun. Jadi saya secara peribadi meramalkan jika kita nak membantu kaum India, perlu datang dengan satu gerak kerja merangkumi 30 tahun. 30 tahun yang menyebabkan mereka terpinggir perlu diganti dengan pelan rancangan 30 tahun. That means saya menolak blueprint hanya 10 tahun, tidak merangkumi fakta-fakta yang penting untuk membantu kaum India. YB layan Games of Thrones tak? Minta maaf, saya tak layan Games of Thrones, tapi saya mengaku saya main game, and one of my favorite game now is Dream League, main bola. YB boleh nyanyi sikit tak? Alan Kwang. Nyanyi ni kena situation dia kan. Saya suka nyanyi lagu Alley Cats. Lagu kegemaran saya adalah Sampaikan Salam. Anyway, good luck for PRU. Thank you Ismail. Malang lah sokong Arsenal, tak pernah menang UCL. Hu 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 Alim. Relax lah Alim. Sekadar nombor 2, nombor 3, nombor 4 tu selalu pasti kan. Wait for this year. Okay. YB racist lah komen aku. Where's that? Aku tak baca, cancel lah sokong PH. YB racist lah. Komen aku tak baca, cancel lah sokong PH. Janganlah macam tu, mana racistnya. Saya terbuka. Just screen cepat-cepat lari kan. Okay, sabar-sabar. Ni panjang je soalan. Apa terjadi jika Najib kalah dalam PRU14? Kita akan hantar Najib ke tempat yang lebih selesa untuk Najib. Dia boleh buat pilihan di antara penjara Sungai Buloh atau penjara Kajang, mengikut lunas undang-undang yang sedia ada. Kita tak perlu reka undang-undang, undang-undang dah ada. So kita akan gunakan undang-undang ni untuk sangkutkan Najib nanti. Muzani, Alia, YB ajar accounting kat tuition lagi tak?
Selepas 2013 saya di mandatkan oleh rakyat untuk menjadi ahli parlimen Kapar, saya telah berhenti mengajar. Tetapi kalau sesiapa yang memerlukan bantuan account ataupun matematik, sila datang jumpa. Saya sanggup memberi tips-tips penting untuk lulus dan mendapat keputusan yang cemerlang. Saya fresh graduate universiti, terbeban dengan hutang PTPTN. Saya baru habis belajar tapi dah kena blacklist, belum sempat kerja lagi. Kalau PH menang, adakah masalah ini akan berulang? Apa plan YB untuk menolong orang yang bernasib seperti saya? Okey. Michael Lee. Saya bersama-sama dengan Keadilan dan Pakatan Harapan committed bahawa jika Pakatan Harapan mengambil alih Putrajaya, kita akan pastikan dua benda. Nombor satu adalah pendidikan akan diselaraskan untuk menjadi percuma. Nombor dua, saya sedang bincang untuk memastikan Pakatan Harapan juga komited untuk menghapuskan dan mansuhkan hutang PTPTN supaya rakyat, terutamanya anak muda yang keluar, tidak dibebankan dengan hutang. Kita sepatutnya tidak boleh membenarkan mana-mana individu termasuk anak-anak muda kita keluar daripada universiti, dapat sijil atau tidak itu tak pasti, tetapi mereka dapat sijil hutang. Itu perlu diharungi. Dan saya bagi komitmen saya, bukan saja di sini, di mana-mana saja, bahawa Pakatan Harapan committed untuk menghapuskan hutang PTPTN dan juga memberi pendidikan secara percuma. Apa pandangan YB tentang insiden Nothing 2 Ayat 2.0 menjejaskan Pakatan Harapan tak? Saya rasa MJ Pendang Haid, saya rasa itu tak ada masalah. Apa yang berlaku adalah sesuatu yang mengecewakan sebab kita mengamalkan adat ketimuran, Melayu, India maupun Cina, melempar selipar ke atas seorang Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri yang umurnya 93 tahun itu bukan budaya masyarakat Malaysia. Saya rasa kalau seseorang melakukan benda itu kepada Yang Amat Berhormat Pekan, Perdana Menteri kita Najib, walaupun dibelenggu pelbagai isu, walaupun selipar dilemparkan kepada beliau, saya tetap akan defend Najib. Saya akan kata bahawa tingkah laku sedemikian bukan tingkah laku ketimuran, bukan budaya Melayu, bukan budaya India, bukan budaya Cina yang lahir di Malaysia. Itu adalah sesuatu yang perlu menduka citakan, dan saya sedih bahawa benda ini berlaku di Malaysia. Worry for BN main taktik kotor masa election, macam mana nak prevent supaya tidak macam PRU lepas? Karen, untuk saya senang saja. Kalau sekadar seorang dua orang nak menentang UMNO Barisan Nasional tidak boleh. Tetapi kalau kita ramai-ramai dari setiap pelosok di Malaysia ini, dari Perlis ke Johor, dari Sabah dan Sarawak, kalau semua memainkan peranan, saya rasa tipu muslihat macam mana pun kita boleh harungi. Cuba kita lihat keadaan di Penang dan juga Selangor. Adakah ini bermaksud Selangor tak ada penipuan? Di Pulau Pinang tak ada penipuan? Memang wujud penipuan di Selangor. Di Parlimen saya pun ada, di PRU 13 ada beberapa kekecohan yang telah berlaku, beberapa penipuan yang telah berlaku. Tetapi kita telah mengarungi sebab rakyat yang keluar untuk menyokong kita lebih besar daripada penipuan yang dilakukan oleh UMNO Barisan Nasional. Jadi pandangan saya adalah kalau rakyat secara majmuk boleh keluar dalam satu gelombang yang besar, kita boleh menumpaskan UMNO Barisan Nasional termasuk tipu muslihat UMNO Barisan Nasional. Saudara Baharudin Ibrahim, YB jika diberi peluang menjadi atau dapat menjadi seorang ahli parlimen, adakah YB akan hanya fokus pada tanggungjawab YB saja atau akan mempunyai side business lain? Sekarang pun saya jarang buat kes sebab saya tak ada masa. Jadi fokus saya adalah lebih kepada amanah dan mandat yang diberikan oleh rakyat Kapar terhadap saya. Disebabkan sebagai ahli parlimen, kita just tidak fokus kepada Parlimen Kapar. Kita ada tanggungjawab kepada Selangor, kita ada tanggungjawab kepada seluruh negara kita, Malaysia. Pasal itu isu-isu nasional dibawa, dibahas dan sebagainya. Maka saya rasa side business ni tidak menjadi masalah selagi kita fokus pada perjuangan kita sebagai ahli parlimen, kita fokus kepada
hal-hal ehwal semasa yang boleh menjaga kebajikan dan menjamin kebajikan rakyat. Kiru Paul, Kiru Ba, why there is no priority to Indian and Arapan team, just only one person. Okay. Kiru Paul, Kiru Ba, bila kita, saya rasa soalan ini lebih tertumpu kepada Pakatan Secretariat Council. Pakatan Secretariat Council ini adalah lebih kepada semua pemimpin-pemimpin tertinggi daripada parti masing-masing. Daripada Parti Keadilan, kita ada Ketua Umum Dato' Sri Anwar Ibrahim, kita ada Presiden Dato' Sri Wan Azizah, dan kita ada Timbalan Presiden Yang Amat Berhormat Dato' Sri Azmin Ali. So dari sudut itu, kita rasa sesiapa yang mengarungi kepimpinan parti masing-masing menduduki hierarki tertinggi dalam Pakatan Harapan, itu tak jadi masalah. Saya rasa kalau satu hari nanti, kalau sesiapa orang India atau Cina yang menjadi timbalan presiden atau presiden mana-mana parti boleh duduk sebagai di tangga tertinggi Pakatan Harapan. So itu saya rasa tidak ada masalah. Yang kita perlu soalkan adalah individu-individu yang duduk sebagai ahli jawatan kuasa di Pakatan Harapan Council wajib membawa soal-soal, wajib membawa polisi-polisi, bukan saja untuk satu kaum tetapi semua kaum secara majmuk. That means saya mendahagakan seorang pemimpin, biarkan dia Melayu tetapi dia boleh menjiwai perasaan kaum India maupun kaum Cina, dan dia bawa isu-isu yang melibatkan kaum India dan kaum Cina. So biar kita mula fikir seorang pemimpin yang betul-betul mempunyai jiwa rakyat Malaysia daripada mempunyai jiwa Melayu, jiwa India atau jiwa Cina. Let's move forward. YB, what about our fuel? 3 weeks going up and still makin mahal. Saudara Syukur, saya difahamkan minggu ni minggu keempat akan naik. Bukan lagi 3 minggu, minggu keempat. Itu biasa sebab saya rasa itu tak ada masalah sebab itu adalah trend Najib and Company. Najib dan konco-konconya di UMNO. Dia akan naik, minggu-minggu depan pun akan naik. Tapi syukur saya boleh pasti satu, bila dekat dengan pilihan raya, tiap-tiap minggu akan turun sehingga pilihan raya selesai. Itu confirm. So tak ada masalah. Alright? Okay, bagaimana YB membahagikan masa YB dengan family dan rakyat? Masa saya lebih kepada rakyat. Masa yang diluangkan kepada family agak sikit, agak terbantut kebelakangan ini. Kalau orang tanya saya apakah pengorbanan saya menjadi ahli parlimen, pengorbanan saya yang tidak boleh diganti adalah masa yang saya luangkan dengan keluarga saya. Itu adalah sesuatu yang sentimental, and memang saya banyak luangkan masa dengan rakyat berbanding dengan keluarga saya dan anak saya terutamanya. Anak saya 8 tahun, dia selalu rindukan saya, and salah satu pengorbanan saya adalah masa yang saya luangkan kepada dia. Barudin Ibrahim, kami sebagai pekerja swasta dikendaki menandatangani menyetujui bahawa kami tidak dibolehkan untuk bekerja dan mempunyai perniagaan sendiri. Apakah pandangan YB tentang perkara tersebut, sedangkan pemimpin sesebuah kawasan dibolehkan mempunyai perniagaan sendiri sedangkan tanggungjawab amalah tinggi? Saya setuju saudara Barudin. Saya rasa sesiapa boleh mencuburi mana-mana bidang selagi ia tidak mengganggu kerja yang dia lakukan. Tetapi kalau kerja yang dilakukan adalah bersamaan dengan kerja bisnes sampingan yang dia nak buat, then akan wujud conflict of interest. Itu tidak boleh. Tetapi katakan dia kerja di sektor swasta dan bisnes yang dia lakukan tak ada kena mengena, saya rasa itu tak ada masalah. Dan as far as there is no conflict of interest, I think that is fine. YB sering cakap pasal harga barang yang semakin tinggi di parlimen. Tetapi apakah solusi yang YB boleh fikirkan untuk kurangkan harga barang selain daripada masukkan GST? Okey, ini kena pandang daripada dua sudut. Satu, seperti saudara katakan tadi, saudara Syafiq, memang GST adalah salah satu faktor penting. Keduanya adalah polisi-polisi yang perlu dipertengahkan. Contoh, pemantauan.
Contoh keseragaman harga barang. Contoh kategorikan beberapa harga barang sebagai harga kawalan. Ini semua perlu dilakukan. Polisi-polisi ini perlu dibuat selaras dengan masukan GST. Masukan GST sahaja tidak boleh mengurangkan barang, tetapi macam saya kata tadi, seragamkan harga, kawal harga barang, meningkatkan pemantauan, meningkatkan barang-barang kawalan harga. Ini semua boleh menjamin kenaikan harga barang supaya harga dikawal pada satu kadar. Vijayan, though I'm a PA supporter, I'm very concerned about the recent issue in Penang and how PH Rep are avoiding to answer the question. Alright, Vijayan, saya akan jawab. Untuk saya, salah adalah salah, betul adalah betul. Ini daripada saya secara jujur. Kalau SPRM merasakan ada sesuatu yang mencurigakan, saya harap benda ini dibawa ke mahkamah dan dibuktikan di mahkamah, bukan dispekulasikan sekadar media masa. Itu yang pertama. Yang kedua adalah, jangan lupa juga isu-isu yang dilakukan oleh ahli-ahli UMNO Barisan Nasional. Saya tahu, saya akui bahawa baru-baru ini Isa Samad daripada Felda pun ditangkap. Tetapi itu tidak memadai sebab kita ada real big fish. What about 1MDB? Penangkapan ini perlu memberi kepercayaan rakyat kepada SPRM. Dan SPRM tidak boleh melarikan diri daripada menangkap ikan-ikan besar yang terlibat di sebalik isu 1MDB. Walaupun isu-isu lain pun penting, penangkapan itu saya pulangkan balik kepada SPRM untuk membuktikan penangkapan-penangkapan ini. Tetapi pada waktu yang sama, jangan mereka abaikan isu 1MDB yang memang hangat didebatkan dan diperkatakan. Apa jawatan YB dalam pakatan? Mama Khalid, terima kasih. Saya belum ada apa-apa jawatan dalam pakatan lagi, tetapi dari sudut keadilan, saya adalah pengurusi Biro Kepenggunaan dan ahli majlis pimpinan pusat keadilan. YB, you will still be contesting in KAPA. I'm a voter from KAPA. Help Lee, thank you so much. Thank you for your vote. And definitely I'll be contesting in KAPA. Thank you. Berapa berat YB? YB nampak macam tak cukup makan. Michael Lee, thank you so much. Memang hari ini saya miss my lunch and I'm getting late for my dinner, but that's our job. Thank you, thank you so much. YB, kalau pakatan menang, adakah pakatan akan menghapuskan tol? Saya rasa benda ni merupakan salah satu isu dalam manifesto kami sejak 2008 dan diulangi pada tahun 2013. Kini kita ada rakan-rakan yang sedang bekalkan ujar-ujar manifesto PRU14 sedang mengkaji isu ini dan saya rasa seperti 2008-2013, hapuskan tol juga akan merupakan salah satu agenda dalam manifesto PRU14 kita tak lama lagi. Sandra, please visit estate because Indians, they are fearful to vote for opposition because they are given money things by BN and warned not to vote for opposition. Please look into it. Sandra Lakshmana, thank you so much. Sebab itu saya bukan saja berada di KAPA, boleh jumpa saya di mana-mana. Baru-baru ini pada hari Sabtu saya di Kedah, Ahad saya di Perak, adalah kerana kita bukan saja perlu menang KAPA dan Selangor, saya mempunyai tanggungjawab yang lebih berat untuk memastikan kemenangan menyeluruh kepada Pakatan Harapan. Sebab itu saya sentiasa travel, sentiasa jumpa dengan rakyat. Saya akan memberi tumpuan lebih khusus kepada kawasan-kawasan estate. Sandra, thank you for the comment. Syukur, ha ha ha, same as I think. Memang macam tu pun YB. And for PRU14, apa pandangan YB? Pengundi-pengundi hantu. Pengundi-pengundi hantu ni, syukur, memang ada di mana-mana tempat. Adakah itu bermaksud di KAPA tiada pengundi hantu? Memang ada, memang wujud. Tetapi apa yang memenangkan saya? Dua isu telah memenangkan saya. Yang pertama adalah pengundi yang keluar mengundi pada PRU13 adalah almost 80%. Itu menunjukkan bilangan yang keluar mengundi terlalu ramai. Nombor dua, saya menang dengan majoriti yang besar, 23,000. Bermaksud
berapa ramai pengundi antu yang boleh dibawa oleh UMNO Barisan Nasional? 5,000? 10,000? Walaupun bawa 5,000, walaupun bawa 10,000, saya masih lagi boleh menang Parlimen Kapar atas dua sebab. Satu, yang keluar mengundi ramai dan mereka telah mengundi awal pagi. Itu yang penting. Yang kedua adalah majoriti yang mengundi Pakatan Harapan adalah terlalu besar. Maka dengan dua ini, undi antu macam mana pun, undi toyol ke, setan ke, iblis ke, kita tetap boleh menang dengan restu daripada rakyat biasa. YB setuju tak kalau saya kata tim PH harus lebih turun padang jumpa golongan yang tidak social media friendly? Richard, absolutely agree with you. Saya rasa every leader and leaders should go down and meet people as often as possible, because then only we will know what is right and what is wrong, and we can lead the Pakatan Harapan with a better policy. Good luck and take care, YB. Melissa Magis, thank you. Thank you so much. Kenapa masih sebut orang Cina dan orang India, kita semua anak Malaysia? Bolehkah Harapan hapuskan standard ini dan tukar ke orang beragama Buddhis, Kristian dan Hindu? Apa jawapan YB? Okey, untuk saya, Dave Kumar Velo, saya setuju. Kita kena mula dengan dokumen-dokumen rasmi di pejabat-pejabat kerajaan di mana ada ruang untuk kaum Melayu, India dan Cina. Saya rasa di Selangor kita telah mula, kalau ada penonton yang tak tahu, di Selangor kita telah mula dengan beberapa dokumen yang tak ada perkauman sebab kita semua dianggap sebagai Malaysia. Kalau Selangor boleh melakukan, saya pasti kalau kita mengambil alih Putrajaya, seluruh Malaysia, kita hanya akan letak sebagai warga negara dan bukan warga negara, tidak lagi timbul isu Melayu, India maupun Cina. What do you think will be, who do you think, sorry Alvin, who do you think will be PH Finance Minister? Untuk saya, rakan seperjuangan saya, tidak lain bukan Yang Mohd Rafizi Ramli, will be a better candidate. Sayang sekali dia tidak akan bertanding, tetapi apa-apa boleh berlaku jika Pakatan Harapan mengambil alih pimpinan di Putrajaya. Dan masih ada ruang untuk kita membawa Yang Mohd Rafizi Ramli untuk memainkan peranan dalam sektor kewangan di Malaysia. YB buat tak nampak soalan saya. Tak apa, saya ulang lagi untuk YB. Minta maaf, Kerry Al-Azil. Siapa lagi calon lain dari PH untuk jadi PM selain daripada Anwar Ibrahim? Ataupun siapa calon favourite YB untuk jadi PM Malaysia selain daripada Anwar Ibrahim? Please jawab YB. Okey, Kerry, saya akan jawab. Untuk saya, kita ada beberapa individu selain daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita ada yang berhormat Datuk Seri Wan Azizah sebagai Presiden Parti Keadilan Rakyat. Jangan lupa, sebagai Ketua Pembangkang di Parlimen, beliau sedang memainkan peranan yang penting. Jadi saya rasa soalan seperti ini mampu ditakung ataupun diharungi oleh Presiden Parti Keadilan Rakyat, Datuk Seri Wan Azizah. Jadi kalau bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya memilih Datuk Seri Wan Azizah. What do you think of support for PH in Sabah and Sarawak so far? Pakatan Harapan di Sabah dan Sarawak, Anal, adalah sesuatu yang baru, sebab dulu pun kita nampak Pakatan Harapan tidak sebegitu jauh di Sabah dan Sarawak. Dan Sabah dan Sarawak mempunyai dimensi sendiri dari sudut politik mereka. Jadi saya rasa mereka menerima Pakatan Harapan. Kita telah pun membuat beberapa program di Sabah dan Sarawak, tetapi itu tidak menjadi batu penghalang untuk kita meneruskan agenda kita. Hazri Latif, YB, kenapa jalan sebahagian di Kapar agak teruk, stres bila nak balik kampung? Saudara Hazri Latif, saya minta maaf tentang jalan di Kapar. Jalan di Kapar ini terbahagi kepada dua bahagian. Satu, jalan yang dijaga oleh Majlis Perbandaran Klang, MPK, di mana itu adalah di bawah naungan kerajaan negeri. Jika ada apa-apa aduan daripada jalan-jalan yang dijaga oleh kerajaan negeri, saya tidak masalah.
saya hanya perlu mesej kepada ahli majlis yang berkenaan, dan saya mendapati dalam masa seminggu, dua minggu, isu itu selesai. Masalah yang wujud adalah apabila jalan-jalan ini di bawah kerajaan persekutuan, khususnya JKR. Di situ mempunyai banyak birokrasi di mana saya kena tulis, saya kena tunggu jawapan, dan jawapan yang selalunya lebih kepada tidak ada dana dan sebagainya. Untuk pandangan saudara Azri Latif, besok ataupun hari Jumaat ini saya akan turun di dua kawasan yang telah membuat aduan kepada saya wujudnya jalan-jalan yang teruk di Parlimen Kapal. So boleh ikut Facebook saya, saya akan paparkan kunjungan saya di dua tempat ini, boleh ikut dalam Facebook saya. But isu rasuah dan penyalahgunaan kuasa sejak akhir-akhir ini, pada pendapat YB, adakah ia sekadar polemik? Isu rasuah dan penyalahgunaan kuasa ini bukan isu polemik, it's a serious issue. Saya rasa isu ini perlu ditangani, dan saya rasa itu tidak boleh dipandang rendah. Dan nak katakan isu salah guna kuasa dan isu rasuah ini adalah polemik semata-mata, saya rasa saya tidak setuju, because sesebuah negara maju atau hancurnya bergantung kepada rasuah, penyalahguna kuasa dan sebagainya. So saya rasa jangan anggap itu sebagai polemik semata-mata. Itu adalah serious issue. Kalau pada pandangan saya, itu adalah isu-isu you can consider as a cancerous issue for the country. So kalau tak cantas pada masa ini, makin lama makin teruk. Sekarang pun untuk saya, rasuah di negara kita sudah masuk stage ketiga, nak masuk ke stage keempat. So saya rasa rakyat perlu memikul tanggungjawab ini untuk mencantas isu rasuah dan penyalahgunaan kuasa. Jeremy Siwarasam, apakah YB akan buat untuk tolong warga India selepas Pakatan Harapan memenangi Putrajaya? Jeremy Siwarasam, saya telah mengatakan tadi, orang India telah terpinggir hampir 30 tahun. Hanya kerajaan yang boleh datang dengan satu pelan 30 tahun, barulah kita boleh memberi ruang untuk orang India maju dan setaraf dengan individu-individu lain di negara kita. Mazliza Rosli, hi. My former lecturer, thank you. Mazliza, I hope you are doing well. Zulkifli, Marang, daripada Marang. YB Kapal macam pendekar dalam parlimen. Asa UMNO BN. Itu adalah tugas dan mandat yang diberikan kepada saya oleh rakyat, warga Kapal. Thank you. Buka YouTube, New Delhi Parliament, YB memang kelakon and sporting. Thank you. Saya rasa itu merujuk kepada saya dengan Yang Berhormat Baling pada tahun 2014 atau 2015. Okay. Apakah inisiatif YB untuk kurangkan jenayah di Kapal? Saya mempunyai hubungan yang rapat dengan IPD dan IPD di Parlimen Kapal dan juga beberapa pegawai-pegawai polis di Kapal. Saya sentiasa berinteraksi dengan mereka, memastikan bahawa perkara tentang jenayah-jenayah ini perlu dikurangkan, dan saya mendapat database terkini, statistik terkini. Apabila saya telah menjadi Yang Berhormat sejak tahun 2013, jenayah di Parlimen Kapal semakin berkurangan. Walaupun saya tidak bangga dengan situasi statistik ini, tetapi pada dasarnya kekurangan ini perlu dikatakan, perlu dihargai. Tapi macam saya kata tadi, tidak cukup. Apa-apa ruang lain perlu dinaik tarafkan supaya jenayah di Parlimen Kapal, bukan saja di Parlimen Kapal, di seluruh Malaysia dikurangkan pada kadar sifar dalam masa terdekat. Ganesh Mike, gangsterism and cheap liquor issue, what is your comment YB? Untuk Ganesh Mike, cheap liquor adalah salah satu isu yang saya telah bawakan ke dalam parlimen. Jangan lupa masa saya bawa cheap liquor ni dalam parlimen, tunjuk kepada kementerian, dan saya rasa beberapa
enactment-enactment dan akta-akta perundangan telah dikemas kini, walaupun enactment-enactment ini dan peraturan-peraturan ini kredit tidak diberikan kepada saya. Saya tak mengharapkan kredit, tetapi kementerian-kementerian yang terlibat telah menjalankan ataupun telah mengambil isu chip leaker yang saya bawa ini secara serius. Ada beberapa pendekatan yang telah dilakukan, tetapi itu bukan secara majmuk, dan saya committed Ganesh untuk lawan chip leaker di Malaysia. Ada beberapa isu yang saya telah bangkitkan, termasuk menubuhkan pusat pemulihan arak yang saya gelar sebagai PPA di seluruh negeri untuk membantu insan-insan yang terlibat dalam gejala arak. Ini adalah salah satu usul saya di parlimen, tidak diusulkan sejak ataupun tidak dibahaskan sejak 2013, tapi saya committed kalau Pakatan Harapan mengambil alih, saya salah sebagai ahli parlimen masa itu akan memastikan bahawa pusat pemulihan arak wajar ditubuhkan di setiap negeri di Malaysia. YB, what is your opinion regarding isu perkauman di Malaysia? How to handle it? Isu perkauman di Malaysia merupakan salah satu isu yang yang penting perlu ditangani. Saya rasa isu perkauman ini sengaja dimainkan supaya Kerajaan UMNO Barisan Nasional terus bertakhta di Putrajaya. Saya rasa kalau kita boleh hancurkan ataupun bantutkan kemarahan UMNO Barisan Nasional dalam PRU14, dalam kata lain kita tewaskan UMNO Barisan Nasional dalam PRU14, isu perkawaman ini akan mati dengan sendiri, sebab Pakatan Harapan membawa ideologi bahawa kita semua adalah rakyat Malaysia. Tidak ada isu perkawaman dalam Pakatan Harapan. Kita tidak boleh membenarkan isu perkawaman dalam Pakatan Harapan. YB, kalau kat parlimen habis ahli parlimen UMNO, YB kebas. Good job YB. Oh, thank you Yasir. I'm doing my job. I'm doing my duty. Thank you. Apakah perjuangan pembinaan hospital di Parlimen Kapar akan diteruskan berdasarkan janji UMNO PRU13? Hospital Klang dah sarat sangat YB. Memen, saya terima. Kalau Memen rujuk balik persoalan saya di Parlimen sejak 2013 sampai Parlimen yang terakhir baru-baru ni, soalan pertama saya mesti bersangkut paut dengan rakyat Kapar. Ia adalah mengenai hospital Kapar. Tetapi sayang seribu kali sayang, UMNO Barisan Nasional memandang isu hospital Kapar ini dari sudut politik. Mereka beranggap dengan membinanya atau pembinaan sebuah hospital Kapar akan memberi kredit kepada saya, maka mereka sengaja melambat-lambatkan penubuhan hospital Kapar. Tetapi apa-apa pun pandangan UMNO Barisan Nasional, apapun polemik ataupun asrat politik mereka, saya sebagai ahli parlimen Kapar akan terus membawa isu hospital Kapar, sebab saya sendiri telah mengunjungi hospital Klang beberapa kali dan mendapati bahawa memang pengunjung hospital Klang sudah melebihi satu tahap. Kita wajar dan wajib memerlukan hospital Kapar untuk warga Kapar di Kapar, di parlimen Kapar. Zinur, YB just nak tanya mengapa kami sekolah sebelah industrial Shah Alam tidak dibekalkan tong sampah yang warna kuning itu, section 1-8, if I'm not wrong, dapat supply tong sampah. Ha, okay Zinur, saya akan maklumkan benda ni kepada yang berhormat kamu, yang berhormat Shah Alam dan juga adun-adun di kawasan tersebut, supaya memandang isu yang dibawakan oleh Zinur nanti. Terima kasih. Rocky Balbo, adakah GST akan dihapuskan? Yes, Rocky, saya confident, saya yakin dan saya committed lagi sekali jika Pakatan Harapan mengambil alih menerajui Putrajaya, kami akan hapuskan GST dalam masa 100 hari. YB, harap YB dapat bertanding lagi dalam pilihan raya PRU14. Sedap tengok YB bersilat dalam parlimen. Zulkifli Maran, thank you so much. Saya hargai. Khairi Al-Azil, YB tolong nasihat YB PH yang lain untuk belajar berbahasa-bahasa Malaysia dengan baik. Rasa lebih attach. Kalau YB boleh berbahasa dengan sangat baik macam ini, tentu yang lain pun boleh. Rakyat Marhain akan rasa lebih dekat. Just my two cents. Khairil, thank you so much. Saya terima kasih kepada cikgu-cikgu saya yang telah mendidik saya
bukan saja dalam bahasa Malaysia, bahasa Inggeris dan juga bahasa Tamil. The credit should go to my great teachers. Thank you. Karen, PAS tidak saluan dengan Pakatan Harapan, adakah akan mengurangkan undi kepada Pakatan Harapan? Berapa jauh akan mengurangkan undi, itu adalah isu case to case basis, tetapi yang pasti kita kena menang. Walaupun kita boleh menang dengan satu undi, itu tetap kemenangan. Jadi saya mempelawa semua rakyat Malaysia, keluar ramai-ramai, undi seberapa yang boleh, pastikan kita mendahului dengan satu bilangan undi yang besar supaya tak ada undi hantu, undi toyol dan sebagainya. Apakah pendapat YB tentang research ideas tentang Parlimen Kuala Selangor dan Tanjung Karang yang akan kekal di tangan BN next PRU? Itu pandangan ideas saya. Masing-masing buat, Merdeka Center buat, ideas buat, Inbook pun buat, masing-masing sedang buat. By the end of the day, rakyat, kalau rakyat rasa nak kekalkan norma, nak buat macam mana? Right? Tapi saya rasa sudah tibanya masa untuk rakyat Malaysia berfikiran panjang, memahami selo-belo politik, mengarungi kesengsaraan dan penderitaan yang dilakukan, dilalui oleh masyarakat majmuk. Maka saya rasa sudah tiba masa untuk kita berfikir bukan atas sudut kepentingan diri sendiri, tetapi berfikir dari sudut warga Malaysia, bukan saja untuk kita tetapi untuk anak-anak kita yang dah lahir maupun yang belum lahir. Negara Malaysia merupakan negara bukan saja milik kita tetapi milik anak cucu kita yang lahir maupun belum lahir. So kita ada satu komitmen yang besar sebagai rakyat Malaysia, kita kena mainkan komitmen itu sebaik yang mungkin. Barudin, bagaimana jika seorang rakyat biasa ingin menyusul masalah yang dihadapi di kawasan ahli parlimen tersebut? Apakah cadangan YB kepada kami untuk memudahkan proses permasalahan rakyat dapat sampai dengan mudah kepada ahli-ahli parlimen? Untuk saya, saudara Barudin, saya senang saja. Sekadar WhatsApp message pun saya pandang serius. Kita sedang melalui situasi dunia teknologi tinggi dan Malaysia merupakan salah satu negara yang tidak ketinggalan daripada teknologi terkini. Jadi saya rasa cara yang terbaik adalah dapatkan nombor handphone ataupun PA YB tersebut, adakan hubungan yang rapat dengan mereka, hantar mereka WhatsApp, hantar mereka message, terangkan dengan mereka dan supaya mereka mengambil tindakan untuk membantu kamu. Saya minum dulu. YB, ada hasrat nak jadi Menteri Kerja Raya macam Sami Belu, Jeevan Raj. Saudara Jeevan, saya kalau diberi peluang, kalau ada kepercayaan diberikan kepada saya oleh rakyat dan juga parti, saya sanggup memikul mana-mana amanah dan tanggungjawab yang diberikan. Tetapi saya boleh syorkan satu dengan confident bahawa saya tak akan jadi seperti Sami Belu, itu for sure. Tetapi saya akan kekal sebagai Mani Wanan yang penonton sedang lihat saya. Mani Wanan ini selama-lamanya adalah Mani Wanan. That's what I want to be. Bila manifesto PH akan di-announce? Michael Lee, tidak lama lagi. Bila masa dah sesuai, saya rasa keadilan dan juga Pakatan Harapan akan membuat pengumuman manifesto Pakatan Harapan. YB sokong tindakan MPN keadilan di Kelantan, kalau ya kenapa dan kalau tidak kenapa? Muhammad Syafiq Azmi, saya rasa MPN Kelantan telah berjumpa dengan pimpinan-pimpinan tertinggi keadilan dalam piro politik beberapa hari yang lepas. Satu perbincangan yang serius telah berlaku. Semua pandangan telah diambil kira. Maka sekarang saya rasa kita kena hormat kedua-dua pihak. Pihak biro politik, pemimpin-pemimpin keadilan dan juga MPN Negeri Kelantan. Jadi atas muafakat, satu keputusan telah dibuat dan saya hormat kepada keputusan yang telah dilakukan. Nevendini Sundram, for housing loan or whatever loan, always they been a special interest for Bumiputras. Non-Bumiputras are paying more. Even in matriculation, they are 90% is allocated for Bumiputras. Why is it so? Do you think it's fair for non-Bumiputras?
Nivendini Sundaram, I feel everybody must be given the same opportunity, same chance, and same whatever benefits. So, Bumi Putras and Don Bumi Putras mungkin penting ketika itu apabila dasar ekonomi baru digubalkan pada tahun 70-an, tetapi pada tahun 2017 ini saya rasa benda ini perlu diarungi dengan polisi yang boleh membantu semua rakyat Malaysia tanpa berlandaskan kaum dan agama mereka. So I will go for every citizen is equal in this country. Messi or Ronaldo? Messi. Alright. Apa lagi? Terima kasih YB kerana sudi jawab. Terima kasih Muhammad Syafiq kerana sudi menanya. If PH will abolish GST, toll, PTPTN, reduce old price, provide free education, how will PH government get the fund to run the government and envision to become a developed country in the near future? Mr. Jab, very good question. Untuk saya, dari GST, toll, PTPTN dan sebagainya, alright, saya rasa itu adalah agenda polisi UMNO Barisan Nasional yang tidak ada pemikiran yang meluas dalam sektor ekonomi dan kewangan. Dari sudut keadilan dan juga Pakatan Harapan, saya rasa kita ada banyak watak-watak yang boleh datang dengan alternatif, yang boleh datang dengan dasar-dasar baru, polisi-polisi alternatif yang baru yang boleh mengarungi kewangan dan ekonomi negara. You must give us a chance to prove whatever we can do. Without giving us a chance, it will be rather difficult for us to prove a point. So please have this option, give us a chance, and let us deliver whatever possible that we have in our mind. Untuk penonton-penonton YouTube maupun Facebook, mesej saya kepada rakyat Malaysia, pertama sekali ada beberapa isu-isu pendek. Satu adalah selamat menyambut hari kemerdekaan. Sebagai warga Malaysia, kita kena syukur dapat dilahirkan dengan negara yang mempunyai pelbagai keunikan seperti Malaysia. Saya sebagai rakyat Malaysia gembira dapat turut serta dalam sambutan Hari Kemerdekaan tidak lama lagi. Yang kedua, 19 hari bulan ini kita akan beraksi dalam Sukan C, dan saya harap Malaysia dapat target 111 pingat emas akan dicapai, dan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan semoga berjaya kepada semua atlet-atlet dan pegawai Malaysia yang terlibat dalam Sukan C yang akan bermula pada 19 Ogos 2017 Sabtu ini. Selain daripada itu, saya juga mengambil kesempatan ini untuk meminta, merayu kepada semua rakyat Malaysia agar mengetahui serba sedikit tentang isu-isu politik, mara ke hadapan, menonjolkan diri dan mengambil bahagian dalam melakukan perubahan untuk membina semula negara kita. Invoke bersama dengan Yang Muhammad Rafizi Ramli telah membawa satu slogan di mana slogan itu berbunyi bina semula negara. Message daripada slogan itu agak mendalam. Negara kita telah terkikis imejnya, telah terguris maruahnya, telah tercemar integritinya, bukan saja di Malaysia, malahan di muka dunia. So kita, bukan saja Yang Muhammad Rafizi Ramli, bukan saja tim Invoke, malahan saya dan juga anak-anak muda seperti saya, perlu mara ke hadapan, committed dalam perjuangan ini, komited dalam agenda reformasi, komited dalam agenda perubahan untuk membina semula negara kita
seperti 20-30 tahun yang lepas. Ini bukan kerja yang mudah. Saya rasa Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan seorang diri tidak boleh melakukannya sebab beliau berada lebih teruk lagi di dalam penjara sekarang. YB Rafizi Ramli sedang menjelajah seluruh Malaysia. Dia pun tidak boleh melakukan dengan seorang diri. Jadi kami di Keadilan maupun Pakatan Harapan bergantung sepenuhnya kepada rakyat biasa. Kami merayu kepada rakyat biasa. Kami memerlukan bantuan pertolongan dari semua sudut, semua aspek daripada rakyat biasa. Jika rakyat mempunyai kepercayaan, boleh memberikan mandat kepada kami, boleh memberi satu peluang kepada kami, saya pasti kami akan menggunakan mandat dan kepercayaan itu untuk membuktikan satu kepimpinan alternatif untuk menerajui pimpinan di Putrajaya. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada kru-kru InWork yang telah berjasa untuk menjayakan program uji YB pada hari ini. Kepada semua penonton yang telah mengambil bahagian, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Semua soalan saya telah cuba jawab. Soalan-soalan yang saya tertinggal, saya akan balik rumah dan saya akan jawab dari sudut komen Facebook nanti. Sehari dua, bagi saya masa sehari dua. Kepada semua yang lain, terima kasih kepada yang sedang menonton, yang akan menonton nanti dan sebagainya. Terima kasih. Salam reformasi. Selamat malam. Nandri vanakkam. Sei sei kamsiam.